Tadi masuk ya. Tiap. Oh, itu oke. Hai, yang baru masuk, akak boleh share dulu? Boleh? Nanti kita start. Hai Kak Judola. Kak boleh share dulu? Hai Kak Nur Hidayah. Oh, ni lah kan nak aku. Hai Angga Raini Kustanti. Hai Kak, akak boleh share dulu. Hai Siti Azahara Abdullah. Hai Kak yang baru masuk, akak boleh share dulu kan. Akak like dulu. Sekejap lagi kita review. Hai Fatia. Assalamualaikum. Hari ni 293 Kak. Hai Assalamualaikum. Hari ni saya live di Mas Anwar BBU Johor bersebelahan ahli kelas gadget. Harga kita hari ni 293 progress ya upah. Kedai kita beroperasi 10 pagi hingga 6.30 petang macam biasalah. Ha. Kita buat asyik macam biasa. Hai Gisele Govil. Akak boleh share dulu. Ha, akak ni pun dah turun sikit Kak Judola. Hari tu 295 ni harga promosi lah. 293. Hai Kak Siti Nuruda. Kak boleh share dulu sambil tengok tu. Okey, hari ni kita start dengan apa? Kak nak tengok apa tu? Kak boleh komen kak nak tengok apa? Nanti saya reviewkan satu-satu. Hai Rina Desa. Okey, hari ni kita start dengan Subang lah. Boleh? Mana ni? Hai Kak yang baru masuk, hari ni kita start dengan Subang. Hari ni Subang katuk berat dia 2.89. Harga dia 846. Harga dia 846. Kalau akak berminat, akak boleh lock, komen lock LOCK 846. Hai Su Aidah, Mi Pandora Bengga 96. Wow Kak, Pandora Bengga tak ada. Kita tak ada stok. Mami explain cara lock. Akak, cara lock lupa nak bagi tahu. Akak komen lock LOCK berserta harga 846. Ah, kalau akak berminat Subang ni untuk dewasa ni. Ah, ni Subang katuk. Kalau akak berminat, akak boleh log 846. Hai akak yang baru masuk. Hai Susi Hartati. Luweni. Okay, next kita pergi cincin. Cincin love. Ah, ni pun trend sekarang juga ni. Hai akak yang baru masuk. Akak boleh share dulu. Ni cincin love 1.27 berat je. Size 11.
Harga RM372. 1.27 saiz 11 harga RM372. Kalau akak berminat, akak boleh lock 1372. Hai kak yang baru masuk, akak boleh share dulu. Hai kak Munir Muhammad, hai Afiqah. Tengok tangan-tangan Pandora. Oh, jangan ya kak Susi. Hai kak Khadijah. Akak boleh share dulu. Akak berminat cincin ni boleh lock 127. Lock 1376, sorry. Itu berat dia, 1.27. Hai Hani, Nazri. Akak Susi. Ni kak Pandora. Berat dia 5.97. Panjang 16 cm. Lebar dia 0.2 cm. Harga dia RM1,749. Hai Awan Biru. Mana akak Susi tadi kan? Nama Susi. Akak Susi. Berat dia 5.97. Panjang dia 16.5 cm, lebar dia 0.2 cm, harga RM1,749. Dia gancu S tau kak, bukan gancu klip yang bulat tu. Ni gancu S. Panjang dia 16.5. Kalau akak berminat, akak boleh lock ya. 1749, RM1,749. Hai honey. Puasa mahal trade-in. Akak trade-in akak puasa. Trade-in akak boleh WhatsApp dengan Fatiah. Kat situ kita ada pin nombor Fatiah. Akak boleh WhatsApp Tia kan. Nanti dia bagi tahu harga trade-in berapa. Dia bagi harga per special lah tu trade-in. Tia, dia boleh share kat dekat Telegram link. Okay, next kita pergi Subang. Subang ring untuk budak. Saya budak 0.60. Harga dia RM175. Hai akak yang baru masuk. Min Ima boleh share dulu sambil-sambil tu. Nak 0.60 harga RM175. Harga RM175. Kalau akak berminat akak boleh lock 175. Hai Eliana Yahsin. Nur Hidayah gelang budak ada tak? Ada kak ni ada banyak. 1, 2, 3. Akak nak yang mana satu? Empat kita ada. Akak nak tengok yang mana satu. Saya tunjuk yang ni dulu boleh. Ni Kak Nur Hidayah. Gelang budak 2.17. Panjang dia 12 cm. Umur berapa tu anak akak tu? Ni 12 cm. Harga dia RM635. Harga dia RM635. Panjang 12 cm. Hai akak yang baru masuk, akak akak boleh share dulu tau. Sambil-sambil tengok akak boleh share dulu. Kita kasih ramai lagi. Berat dia 2.17. Engkak Nur Hidayah 12 cm. Padu tak ni? Yang rantai Pandora tadi ke Kak Susi? Kak Susi padu. Pandora tadi padu akak. Assalamualaikum, nak petang. Nak petang Kak Ajar Rafia. Bagi nombor phone boleh. Kak Lin tak ada kak? Ni saya pin. Sekejap eh. Ada tak nombor kat pin tu kan? Akak puasem. Nombor dekat pin boleh akak whatsapp. Nak whatsapp saya pun boleh. Nak whatsapp Munira pun boleh. Kak Nur Hidayah kita pergi yang next boleh? Ini Vitara. Tangan budak juga. 5.07. 10.5 cm. Kak Nur Hidayah yang tanya tadi. 5.07. 10. Panjang dia 10.5 cm. Lebar 0.9 cm. Harga dia RM1,485. Harga dia RM1,485. Hai akak yang baru masuk kat Cik Seri Natasha dengan Intan Syarmila. Akak boleh share dulu. Hai hai yang baru masuk. Okay kak, ni net untuk rantai tangan budak juga. Ni papan, ni lipan. Berat dia 2.49. Panjang 13.5 cm, 0.4 lebar, harga dia 729.
Yang ni kosong tau kak. Ni dia tak padat. Kalau yang padi yang Witara tadi pun dia stamping. Ah, bawah dia kosong juga. Ni stamping. Ah, yang ni kosong juga. Berat dia 2.49, harga dia 729, panjang 13.5, lebar dia 0.4 cm. Ha, ni kak akan nak buat raya untuk anak-anak kak, boleh sangat yang bajet ni je. Ni bawah 1000 tau kak. Okay, next kita pergi cincin lah pula. Ni cincin Cik Butang. Ha, ni Cik Butang. Cik Butang ni boleh pakai raya ni. Hai kak yang baru masuk kak, akak boleh share dulu sama-sama tengok. Dah masak ke semua? Nak buka? Ke tengah tengah nak prepare-prepare koyak bawang, kopek bawang semua. Kak Masu rasa Sulaiman boleh tengok. Tak ada tengah bajet 1000 panjang 19. Tangan bajet 1500 panjang. Kuku nak 1500. Panjang dia 19. Tak apalah awak ni, awal-awal prepare. Kau pendek gigi. Awak dah masak ke belum? Okey kak, ni cincin butang 2.89, saiz 19.5. Harga dia 846. Harga 846. Kalau akak berminat, akak boleh lock 846. Cincin Cik Butang ni kak. Cantik lah cincin ni. Ha. Ha, boleh pakai raya pertama ni ha. 2.89, saiz 19.5. Harga dia 846. Hai akak, akak yang baru masuk, akak boleh share dulu. Okay, next kita ke loket. Loket huruf. Ni loket huruf Y. 1.08, harga dia 316. 1.08, harga 316. Y ni ha, sesuai untuk nama Yani, Yati, Yaya. Ha, sesuai ni untuk anak-anak akak ni. Untuk raya. Hai akak Tika. Tika Zawawi. Kak boleh share dulu sama-sama tu. Okay kak, ni 1.08, 316. Kalau akak berminat, akak boleh lock 318. Boleh lock 318. Okay, next kita ke Subang Katuk juga. Ini Subang Katuk Katia kak. Ha, yang tadi tu dia lebar sikit. Yang ni dia tak lebar sangat. Ni berat dia 2.93. Harga dia 858. Harga dia 858. 2.93 beratnya, harga 858. Hai Kak Zalika. Hai Kak Julian Naju. Akak boleh share dulu kak. Sambil-sambil tengok. Okey kak, tengah buat apa tu sekarang ni? Harga dia 858. Akak berminat, akak boleh tekan LOCK 858. Mesti semua pelik hari ni. Suara lain je. Hari ni bukan Nana tau. Ha, hari ni Munira. Hai Khalidah Khalib. Hai Lee Drive. Okay, next ni Subang juga. Ni Subang Katuk. Ni untuk budak tau. Dia kecil sikit. Berat dia 2.14 RM. Harga dia 627. Berat dia 2.14 627. Ni untuk budak ya kak. Nampak kasar sikit kalau budak pakai yang ni. Ha. Ya, akak berminat, akak boleh lock 627. Akak boleh tekan LOCK 627. Hai akak-akak yang baru masuk kak. Akak Raisari, hai. Nisa Anissa, hai akak. Akak boleh share kak. Sambil-sambil tengok akak boleh share. Berat dia 2.14, 627. Next kita ke ni loket Shilin. Ha, loket Shilin bunga raya. Berat dia 2.03, harga dia 594. 2.03 19.5. Harga dia 594. Hai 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 akak,
kakak semua yang baru masuk. Kakak, akak boleh share dulu. Kakak, ni loket Shilin. Akak berminat loket Shilin. Akak boleh komen. Akak boleh komen LOCK594. Akak Mastura tadi nak tengok rantai tangan Koko. Kita ada 18.5 cm je kakak. Akak boleh tambah ring tau. Tambah ring 1 ke 2 pun okey dah. Untuk panjang sikit. Ni berat dia 5.78. 5.78293. Harga dia 1693. Harga dia 1693. Kalau akak nak, akak Mastura tadi, kalau akak berminat, akak boleh komen LOCK1693. 1693. Puan saya nak tengok rantai 2 dari kiri. Kejap ya kak. Akak Puan Mastura tadi, kalau nak akak komen tau. Akak komen nanti saya tunjukkan. Akak boleh screenshot. Dua dari kiri. Yang ni kan. Yang ni papan pasir akak Puan Sen. Ni papan pasir. Berat dia 5.19. Panjangnya dia 5.9 cm. Berlebar 0.3. Harga dia 1527 akak Sam. Puan Sam. Kalau akak berminat, akak boleh lock 1520. Akak boleh lock 1520. Panjang 5.19. 50 cm panjangnya. 0.3 lebar dia. Tadi panjang 60 cm. Dalam 6 gram ada ke? Bawah. Mula ke bawah ada tak? Oh, kita... Kejap ya kak. Akak Arabia Toe Shop. Kejap ya. Ah, ni salah satu yang ni. Tapi Puan Sam dah tanya. Tapi tak tahulah dia nak lock ke tak. Kalau akak berminat, akak boleh lock sekarang tau. Kak Puan Sam. Hai akak-akak yang baru masuk. Panjang 60. Ada lagi ke panjang 60? Panjang berapa? 45. Akak Rabia Toe Shop. Kalau akak nak cepat, akak boleh WhatsApp terus nombor Fatiah pun boleh. Nanti dia carikan 60 cm bawah, dalam 6 gram ke bawah. InsyaAllah ada. Sebab kita banyak stok baru masuk semalam. Yang ni pun papan pasir juga. Tapi 52 cm. Berat dia 4.70. Harga 1377. Siapa tu awam biru? Haa, awam biru hebat. Muni bertenaga walaupun biasa puasa. Siapa yang awam biru ni? Oh. Ya, yeah, kita kena buat tenaga lah. Walaupun kita pun dah lapar ni. Ni kak, 4.70. Panjang 52 cm. Harga dia 1377. Kak Nana mana? Kak Nana ada. Dia tengah menjual kat bawah tu ha. Okay, next kita ke rantai tangan budak. Rantai tangan budak 5.09. Ni bobo-bobal love. Love gantun. Ada lonceng tau. Extra lonceng. Berat dia 5.09. Panjang 16 cm. 16 cm ni termasuk sekali dengan ring je. Hai akak-akak yang baru masuk, akak boleh share dulu. 16 cm termasuk sekali dengan ring. Harga dia 1491. Harga dia 1491. Kalau akak berminat, akak boleh lock 1491. Hai Kak Nori Syaira, akak boleh share dulu kak. Okay, next kita ke cincin ni. Cincin ribbon, pintar ribbon. Haa, cantik ni kak. 2.94, saiz 14, harga 861. 2.94, saiz 14, 861. Kalau akak berminat, akak boleh tekan LOCK861. Boleh tekan lock LOCK861, saiz 14. Raja Sazwani, nak tengok orang teleh? Boleh wak, nanti kita review kan. Nak tengok yang mana satu?
Situ kita ada gila-gila, kita ada mesin, kita ada choker dengan lipan. Kalau tak kisah mana-mana je, saya tu akan tunjuk eh. Kalau akak berminat cincin ni, akak boleh lock 2RM800 and 1. Hai Rose, Rosmi, hai Syakir, Rosmi. Akak-akak akak baru masuk, akak boleh share. Okey Kak Raja Saswani, saya tunjuk rantai leher gila-gila. Okey, ni rantai leher gila-gila. Oh, sangkut habis. Ini rantai leher gila-gila 2.91 berat dia. Panjang dia 45 cm, harga 852. Berat dia 2.91, panjang 45 cm, harga 852. Kalau berminat, kalau awak berminat, awak boleh lock 852 tau. Nanti screenshot boleh hantar dekat Tia. LOCK 852. Okay, next Raja Saswani. Kita ke rantai leher mesin. Yang ni berat dia 5.83, panjang 43 cm, harga dia 700. Serat 1700. Berat dia 5.83, panjang 43 cm, 1708. Harga dia 1708. Kalau akak berminat, akak boleh lock 1708 Kak Raja Saswani. Akak boleh lock 1708. Ni rantai leher mesin, tahan je kak. Dia padu, walaupun nampak kecil tapi dia padu. Ha. Akak boleh lock 1708. Okay, next kita ke cincin ni. Ha, cincin bajet boba. Ni cincin boba. Cincin boba 1.03, berat dia saiz 20. Harga dia RM301. 1.03, saiz 20, harga dia RM301. Kalau kau berminat, kau boleh lock 301. Lock 301, saiz 20. Kalau kau nak saiz lain pun kita ada lagi. Dia saiz-saiz kecil. Ni saya ambil yang saiz 30. Eh, 20. Belum sama. Kak Mastura Sulaiman, gelang koko kita ada yang 18.5 tadi ya kak. Ha ni tadi saya dah bagi tahu, tapi mungkin akak keluar kejap. Kita ada yang ni. Berat dia 5.78 Kak Mastura. 5.78 293, harga dia 1693. Harga dia 1693 Kak Mastura, rantai tangan koko tapi 19 cm. Eh, tapi 18.5, bukan 19 cm. Kalau akak nak, akak boleh lock sekarang tau. Ha, kalau akak nak, akak boleh lock. Kak Mastura, Kak Mastura ada ke? Kalau akak nak, akak boleh lock 1693. Kak Nur Daniel, hari ni harga segram 293, harga dah termasuk upah. 293, harga dah termasuk upah. Okey. Hai Kak Emma Taufik. Hai, cincin saiz 13 ada tak? Saiz 13 je eh. 13, 13, 13 tak ada wak. 13 tak ada Kak Nur Danis. Kita ada 14 tapi kita boleh resize. Kalau nak juga 13 nak design lain, kita boleh carikan. Nanti awak boleh WhatsApp Fatiah. Kita ada link, kita ada pin kat bawah nombor Fatiah. Kalau yang ni saya 14. 2.39. RM700. Saya 14. RM700. Ni boleh resize ke kak? Boleh kecilkan. Nanti kita kira harga baru. Harga selepas resize. Mungkin dia akan berkurang. Ha, dalam 600 lebih ke macam gitu. Ha. Yang ni RM700. 2.39 saya 14. RM700. Kalau akak nak, akak boleh lock. RM700. 700. Lock
LOCK 700 dan hantar ke Fatiah. Yang saiz 14 lagi kita ada yang ni. Yang ni Love Ribbon. Ha. 2 in 1. Love dan ribbon. Love kat atas, ribbon kat bawah. 2.52. Saiz 14. Boleh resize juga. RM738. 738. Harga dia 738. Kalau Kak Nur Danis berminat, Kak boleh lot 738. Kak Mastura, sorry lah tak muat kalau 19 atau 19.5. Akak lupa cakap. Tapi kita boleh letak ring. Boleh tambah ring. Satu atau dua. Macam yang antai tangan ni. Ha, ni macam tangan ni. Dia ada ring. Macam ni. Ha, so Kak boleh tambah sini. Ada masalah. Ring pun emas juga tau Kak. Kalau Kak tak muat, Kak boleh tambah ring macam gini. Nanti kita timbang balik lah. Kita timbang harga ring tu berapa. Kalau Kak berminat, Kak boleh WhatsApp Tia dulu. Kak tanya-tanya dulu macam mana. Kak deal dengan dia dulu macam mana. Nak tambah ring ke. Okey Kak, kalau Kak berminat, Kak boleh WhatsApp Fatiah tau. Kak Mastura. Okay, next kita ke cincin. Ni cincin fashion. Ha, ni apa ni panggil? Apa dah panggil? Winkless. Ah, ni winkless. Dia boleh bergerak tak Kak? Ha. Yang ni berat dia 293, saya 20,858. Harga dia 858. Berat dia 2.93, saiz 20. Harga dia RM3858. Kalau akak berminat, akak boleh lot 858. Hai akak-akak yang baru masuk, akak boleh share dulu sambil-sambil tengok. Akak boleh share dulu lah kawan-kawan. Sambil-sambil tu like juga jangan lupa. Yang ni cincin fashion Van Cleef. Yang tengah ni dia boleh gerak-gerak. Ha, ni boleh nak pakai raya kedua ke, raya ketiga ke. Ha, cantik ni Kak. Harga dia RM858. Berat dia 2.93, saiz 20. Boleh resize kan? Yang ni boleh resize Kak. Kalau nak kecil sikit pun boleh resize. Nak besar lagi pun boleh resize. Nanti kita timbang balik, kita kira harga selepas resize. Next kita ke loket. Loket huruf L. L untuk Liana. Mana Liana? Liana tak buat live hari ni Liana. Ni huruf L 1.11. Harga dia 325. Zurita Nita. Cincin Nita ada tak? Ada Kak? Akak nak yang macam mana tu? Nak saya berapa? Nanti kita carikan. Cincin Nita. Saya apa Kak? Cincin Nita. Kita ada Kak, tapi tak ada dekat live ni lah. Nanti kita carikan. Kalau Kak nak WhatsApp Tia terus pun boleh. Nanti dia carikan Kak dia dengan dia terus nak saya apa. Yang ni loket Love huruf L 1.11 RM325. Harga 325. Kalau Kak berminat, Kak boleh lock 325. Lock 325. LOCK 325. Okay, next. Hai Kak Aliyah Ahmad baru masuk. Hai. Next kita ke Subang lah. Subang ada satu je lagi. Ni Subang Katup juga. Berat dia 2.10. Harga dia 615. 2.10. Harga dia 615. Kalau Kak berminat, Kak boleh tekan LOCK 615. Kita tekan LOCK 615. Ni Subang Katup juga. Ni untuk saiz. Saiz budak ke? Saiz budak ke ni? Budak. Ni saiz budak ya Kak. Berat dia 2.10. Harga 615. Kalau Kak berminat, Kak boleh lock 615. Lock 615. Next kita ke huruf
Hai akak-akak yang baru masuk. Akak-akak boleh share dulu sambil-sambil tengok. Yang ni kita ada loket huruf K, love huruf K 1.17 harga RM342. 1.17 harga RM342. 1.17 342. Loket huruf K. K yang untuk nama Camelia ke, Kartini ke, Kakak ke, apa lagi, apa lagi Kak? Ha, Kamisa. Saiz 14, dia nak saiz 14. Sekejap ya Kak Zurita. Kak Zurita. Okay, next kita ada cincin huruf H, Hermes. Berat dia 3.255. 3.55, saiz 24, harga 1040. Cincin silang ni ya. Sekejap ya Kak Haizatu Sohail Suzaini. Yang ni kita ada lot cincin Hermes 3.55, saiz 24, harga 1040. Harga dia 1040. Kalau akak berminat, akak boleh lot 1040. LOCK 1040. Akak Haizatu Suzaini. Yang macam ni ke? Yang macam ni ke Kak? Cincin silang. Kesilang macam mana? Kalau yang ni berat dia 3.53, saiz 18, harga 1034. Harga 1034. Kalau buka Kak, komen tau. Nanti kita, ataupun akak boleh WhatsApp Fatia, akak tunjuk contoh yang macam mana akak nak. Nanti kita carikan ada atau tak. Yang ni silang kasih, tak silang. 3.53, saiz 18. 1034. Akak boleh lock 1034. Kak Haizatu yang macam mana ya? Kalau bukan, akak komen buka. Kalau tak, akak cakap tak. Kalau ya, cakap ya. Sorry. Yang ni 3.53, saiz 18, harga 1034. Okay, next kita ke dah nak habis dah kita pun. Loket ni loket donat yang viral ni ha. Bukan macam silang kasih tapi ada layer. Macam mana ya Kak? Silang macam silang kasih tapi ada layer. Akak ataupun akak WhatsApp Fatia, nanti akak tunjukkan gambar dia. Senang sikit nak carikan eh. Boleh Kak? Kak Haizatu Suzaini. Hai Kak Zawani. Yang ni kita ada loket donat 3.33, harga dia 975. Loket donat 3.33, 975. Akak boleh lock kalau akak minat 975. Okay Kak Azatu, baik. Thank you Kak. Nanti akak WhatsApp Fatihah ya. Fatihah akan reply WhatsApp akak. Nanti akak boleh share gambar untuk dia. Bagi contoh. Nanti dia carikan. Kalau ada, kita tunjukkan lah. Yang ni Kak, loket 3.33, harga 975. Harga 975. Kalau Kak berminat, akak boleh lock 975. Hai Azizah, hai. Hai Kak, akak boleh baru masuk. Kak boleh share Kak sambil-sambil tu. Yang ni kita ada last cincin Audi. 2.54. Saiz 15, harga 744. 254, saiz 15, 744. Kalau akak berminat, akak boleh tekan LOCK 744. LOCK 744. LOCK 744. Akak boleh lock 744. Ni saiz 15. Kalau tak nak putih, akak boleh girlkan. Kalau nak resize besar ke kecil ke, boleh resize. Kita boleh resize. Okay Kak. Akak tadi yang tanya cincin lintah. Kak Zurita. Kak Zurita masih ada lagi ke? Ni kita ada cincin lintah saiz 12. Tapi boleh resize Kak? Kita tak ada saiz 14. Berat dia 3.36. 3.36293. Harga dia 984. Harga dia 984. 984 Kak Zurita. Kak Zurita ada lagi ke?
Ni saya 12 tapi kita baru resign. Nanti kalau kak resign nanti kita timbang baru dan kira harga selepas resize. Kira harga barulah. Kalau kak ada lagi? Lintas cermin, lintas cermin. Macam mana tu kak? Ataupun akak boleh WhatsApp Fatihah, nanti akak bagi contoh akak, dia akan carikan. Kalau ada, kita tunjukkan untuk akak ya. Kak Zurita boleh ya, nanti WhatsApp Fatihah, nanti dia akan carikan untuk akak cincin yang lintas cermin tu. Sebab kita ada yang macam gini dengan yang ada krom tu. Yang ada krom tu ada lagi ke? Ada. Ah, tapi tu saiz berapa eh? 15 ke 14. Tapi dia berat sikit, ada lebar sikit. Tengok rantai leher Fatihah. Firayan. Nah, okey kita ada rantai leher dua je lagi kak. Okey kak, ni kita ada lipan, lipan pasir. Ni kita ada lipan, berat dia 4.82, panjang dia 45 cm, harga dia 1412 Kak Zuri, eh Kak Zurita, Kak Firayan. 482 45 cm, harga dia 1412. Sebab kita dah banyak lah kak, dah review, dah nak ambil dah Kak Firayan. Kita ada satu je lagi rantai leher. Yang ni rantai leher lipan 4.82, harga dia 1412, panjang dia 45 cm. Kalau akak berminat, akak boleh lock 1412, LOCK 1412. Okey kak, next eh. Yang ni last rantai leher. Rantai leher choker. Kan ni sesuai untuk budak-budak lah. Yang dewasa pun sesuai je. Singkat sikit lah. Yang ni 5.34, panjang dia 43 cm, harga dia 1564, harga 1564. Hai akak, akak yang baru masuk, kita dah tak banyak dah ni. Ah, kita ada rantai tangan je lagi. Ni berat dia 5.34, panjang dia 43 cm, harga dia 1564. Kalau akak berminat, akak boleh lock 1564. Hai Kak Zira, Nazira, Muslimah. Eh, Muslinah. Hai akak, akak baru masuk akak. 5.34. Panjang dia 43 cm. Harga dia 1564. Harga dia 1564. Akak boleh lock 1564. Next, kita ada rantai tangan bubut. Rantai tangan bubuk ni berat dia 5.86, panjang 18.5 cm, panjang 18.5 cm, berat dia 0.3, lebar dia 0.3, harga dia 1716, harga dia 1716. Kalau akak berminat, akak boleh lock 1716. Berat dia 5.86, panjang 18.5, lebar dia 0.3, harga dia 1716. Kalau berminat, akak boleh lock 1716. Hai akak, yang baru masuk. Hai, hai. Okay, kita ada last. Okay, last kita ada rantai tangan gajah. Gantung. Gantung love. Ah, ni kak. Rantai tangan gajah gantung love. Berat dia 8.70, panjang 17 cm, harga dia 2549, panjang dia 17 cm, berat dia 8.70, harga dia 2549, harga dia 2549, 2549. Kalau akak berminat, akak boleh lock 2549. Harga dia 2549. Akak boleh lock 2549. Hai akak-akak yang baru masuk. Nurul Azmi Syahidah. Syida Peace habis. Kita dah habis dah ha, untuk hari ni. InsyaAllah kita jumpa untuk esok pula ya.
Okey Kak, hari ni kita beroperasi macam biasa. Setiap hari kita buka dari 10 pagi hingga 6.30 petang. Kalau Kak nak membeli secara online pun boleh, walk in pun boleh. Tak ada halangan. Ah, jangan lupa juga kita ada buat cabutan bertuah untuk pakej umrah untuk pembelian 2000 ke atas layak untuk join cabutan lah. Kita bermula dari 1 Mac hingga 1 Julai. Julai. Kita last 1 Julai untuk join. Kalau akak berminat, akak boleh datang je kedai untuk pembelian 2000 ke atas. Terima kasih akak-akak semua yang stay dalam live saya. Itu sahaja untuk hari ini. Bye. Assalamualaikum.